Inilah persoalan di benak orang ramai. Di sudut tunggak bakal tinggal kenangan sebagai masalah sosial di balik. Selamat datang ke rancangan Bicara. Seorang seniman yang boleh dianggap sebagai satu dalam sejuta menjadi tamu bicara malam ini. Beliau ialah pakar tembikar nombor 1 Singapura, Iskandar Jalil. Kini sudah sekitar 50 tahun Cikgu Iskandar menabur bakti sebagai guru seni dan seniman tembikar. Lantaran kepakarannya dalam bidang tembikar dan pendidikan seni, Iskandar Jalil diangkat sebagai seniman negara menerusi pingat budaya yang berprestij pada tahun 88. Beliau juga karyawan seni yang unik kerana menjadi satu-satunya penerima 2 biasiswa rancangan Colombo yang berprestij, iaitu ke India pada tahun 66 bagi mempelajari seni tekstil dan ke Jepun 6 tahun kemudian bagi mendalami seni seramik dan tembikar. Dan sejak 33 tahun lalu, Cikgu Iskandar juga diberi penghormatan menyertai 33 pameran seni secara solo dan berkumpulan. Ketokohannya dalam bidang seni tembikar sampai ke muncak pada tahun 2000 apabila beliau dinobatkan sebagai seorang mahaguru tembikar oleh pakar tembikar di Jepun. Namun awal tahun ini, Cikgu Iskandar dikejutkan dengan berita bahawa beliau terkena penyakit barah tahap 4, suatu perkembangan yang juga menimbulkan keprihatinan Perdana Menteri Lee Hsien Loong. Dalam Bicara malam ini, kami bertanya kepada beliau tentang perkara tersebut, tentang kritikan beliau mengenai pembangunan seni tempatan serta tentang falsafah kesenian beliau. Cikgu Iskandar Jalil, selamat datang ke rancangan Bicara. Terima kasih. Baik Cikgu, selepas lebih 40 tahun ya bernafaskan seni tembikar ya, dan kini bergelar guru atau mahaguru tembikar ya. Kalau boleh anda perah dan rumuskan Cikgu ya, apa dia sebenarnya keindahan seni tembikar ini, Cikgu? Keindahannya ialah awak akan kenal siapa diri awak tu. Daripada apa yang awak buat, akan kelihatan sifat, karakter, jiwa awak. Kenal macam mana itu, Cikgu? Kenal cara awak membuatnya. Setiap seorang itu buatnya berlainan. Dan cara dia buat, ada kepercayaan pada diri dia sendiri, honesty in design. Dia tak boleh tiru apa-apa. Apa yang tangan dia boleh buat tu kerana bentuknya ialah daripada tangan. Saya kira ini sesuatu yang orang mungkin kurang faham, Cikgu, bila anda menyatakan bahawa kejujuran dalam desain tu dan beri ke bentuk sesuatu. Apa maksudnya sebenarnya? Kejujuran kebanyakan sekarang dalam dunia elektroniknya, kebanyakan tiru-tiruan, tak ikhlas. Cara dia dilatih itu kerana tak ikut cara yang sebenarnya. Not honest to yourself, not honest pada barang yang awak buat. Barang ataupun tanah liat yang awak gunakan, you must be very honest. Don't think. Once you think, awak fikir saja kan, keputusannya, the result very superficial. Berikan contoh juga. Suppose I'm doing this, I don't think. Awak saya nak taruh warna, saya taruhlah. Ada orang tu bilang, you must paint it very quickly, very nicely. No, tak mesti. Kadang-kadang saya suruh budak primary 1, primary 2, you paint for me, then I do. Maknanya keseniannya, keasliannya tu ada. So, jangan fikir terlalu banyak bila membuat seni tembikar atau sebarang seni. Kalau fikir banyak sangat, perkara apa yang awak buat tu dikatakan very artificial, very synthetic. Tapi kalau kita membuat sesuatu tanpa banyak fikir, Cikgu, mungkin itu akan sekadar buat seolah-olah tanpa sengaja, Cikgu ya. Jadi di mana letaknya pemikiran dalam kerja seni tu, Cikgu? Bukan pemikirannya. Dalam latihan kalau awak buat tu kan, awak buat bukan satu ke dua ke ya. Saya terpaksa buat ini sampai 500, 400. Baru datang sendinya, yang barang yang satu yang cantik. Banyak awak buat dengan ikhlas, dengan understanding, kefahaman berkenaan barang-barang yang digunakan, tanah liatnya, cara dibakar. Nah, ini saya tak fikir dah saya buat desain ni. Ini saya buat besarkan lagi. Yang penting sekali itu barang yang awak buat tu kan ya, dikeluarkan daripada ilham sendiri dan kepercayaan dengan bahan yang ada pada saya. Kalau bahannya lembik ke, keras ke, kasar dengan pasir ke apa kan ya, semua keputusannya, hasilnya berlainan. Tapi saya tak boleh katakan yang saya akan buat mangkuk ini, cawan ini ke, tiku ini baik ke tak baik, tak. Apa yang saya dapat daripada hasil yang saya buat, itu yang perlu. Cantik tak jadi hal lah. Ada barang yang tak cantik dalam kebudayaan Jepun ya. Wabi-sabi, barang yang tak cantik ada cantiknya. Barang yang cantik selalu tak cantik. Maksudnya macam mana? Maksudnya kalau awak ada hiasan di rumah semua cantik kan ya. Tak cantik, tak ada komen lagi. Apa yang awak tengok, ini cantik. Tapi kalau ada yang tak cantiknya, awak perhati, kenapa tak cantik, apa sebabnya, bahan dia ke, cara dia buat ke. Itu yang dikatakan dalam bahasa Jepun, wabi-sabi. Kecantikan pada benda yang tidak cantik. Jadi ketidaksempurnaan itulah yang menyempurnakan sesuatu. Itu yang paling perlu sekali. Jangan kita fikir semua mesti buat yang cantik. Ada yang tak cantik, lebih cantik. Kalau ke pameran yang betul-betul di negeri Jepun ke England, Australia, selalu pameran barang yang tak cantik dah. Kenapa je dia? Sebab dia provoke yang mereka yang lihat ya. Kenapa je buat begitu? Kenapa je buat begini? Kenapa mulutnya lain besar? Kenapa mulutnya kecil? Jadi satu pembicaraan. Ini perlu. Kalau buat semua perfect, itu yang saya katakan, kalau boleh buatan tangan tu selalu yang imperfect tu yang cantik. Jadi ini lebih kepada falsafah dalam pembikinan karya seni ya. Itu yang menjadikannya mempunyai cerita begitu cikgu. Ya, kesemuanya fikiran itu yang lebih penting. Kalau dah cantik apa nak buat lagi? Dah habis. Kalau ada yang tak cantik kan ya, ada sebabnya. Kenapa awak dapat benda tak cantik? Tapi yang tak cantik tu jadikan cantik. Contohnya, kalau ini saya fikir dah habis kan, saya buat tak cantik. Orang boleh tengok terperanjatnya dia. Saya tu tolakkan dalam. Kan tak cantik kan? Kenapa awak cocokkan ke dalam? Ini ambil perhatian tak orang yang tengok apa sebab dia buat begitu. Jadi itu statement dalam satu-satu karya. Statement boleh dikatakan statement, tapi itu yang unik ya, yang paling lain daripada yang berlainan semua tu. That means barang yang dibuat tu ada sebab dia buat begitu. Nampak tak cantik, ada cantiknya. Misalan ini kan kalau ni, kalau hiaskan di rumah, ini mesti berhadapan dengan tetamu. Yang lain semua tempat gasnya lain. Tu buatnya gitu baru datang cantik. Ada orang buat mulutnya, dia buat dia buat macam-macam. Kalau awak seorang kolektor atau seorang potter, benda yang gini lebih memuaskan. Ada ceritanya. Kalau benda yang cantik, bentuk cantik, tak ada apa-apa nak cerita. Black Pepper Crunch. Perisanya pasti meletup. Diperap dengan lada hitam. Disalut dengan tepung roti. Dan ditaburi dengan bijian lada hitam. Jatuh selera dengan KFC Black Pepper Crunch. So good. Where do they take Henry? Neverland. Someone we all should fear. Enjoy a preview of the first episode of each season from ABC Studios On Demand. Only on Toggle. Kemiskinan tidak menghalang beliau untuk memberi pertolongan. Amir kan suka baca. Apa kata comel, ikut berbalik. Hati yang mulia memberi harapan kepada insan-insan yang memerlukan. Kenapa ni baik sangat dengan Amir? Amir ni bukannya saudara umi pun. Dapatkah cahaya harapan menerangi kegelapan hidup mereka? Saksikan siri terbaru Umi 9.30 malam ini hanya di Suria. Lebih daripada $5 juta telah pun dikembalikan kepada ratusan pelanggan bertuah Golden Chance. Golden Chance akan terus kembalikan lagi sebahagian dari keuntungan syarikat kepada para pelanggan kami. Mungkinkah anda yang bernasib baik kali ini? Tuah anda siapa yang tahu? Golden Chance, kedai emas yang diyakini. Kami maklum akan sikap baik hati anda, cikgu, ya. Dan kami tahu juga bahawa anda banyak mengeluarkan beasiswa peribadi, ya, iaitu keluarkan duit daripada kocek anda sendiri untuk menaja, membantu anak-anak Melayu kita atau juga yang bukan Melayu yang mahu melanjutkan pelajaran seni mereka ke luar negara, cikgu, ya. Berapa ramai sudah anda bantu, cikgu? Tak tahu, saya fikir 50, 45, 50 gitulah. Dan setiap orang berapa anda taja mereka, cikgu? Dekat 2,000 yang ada 4,000 itu pulang jurusan yang diambil atau negeri yang dia pergi. Kalau dia pergi ke Australia, tak berapa jauh. Duitnya tak berapa banyak. Ya. Kalau dia pergi Germany atau pergi Ireland, London kan, ya, duitnya lain. Adakah anda berasa, ya, bahawa sebenarnya ini menunjukkan masyarakat kita sebenarnya kurang mendapat bantuan daripada masyarakat dalam bidang seni? Saya betul-betul marah dengan orang yang kaya-kaya ataupun orang member parlimen atau kerajaan. Lalu saya lawan pada mereka oleh sebab kita perlu keperluan bantuan daripada orang-orang dermawan yang mampu menolong orang kita. Ini kekuatan kita. Kalau kita tak buat begitu, kita akan dapat Piramli meninggal di Kuala Lumpur. Tak dapat apa-apa hasil. Kalau boleh, kita cuba apa yang swadaya dan kekuatan kita. Gunakan sifat orang Melayu Yewang kita. Ini perlu. Kalau kita bantu dia berkenaan sains, itu bukan tujuan kita. Kita tak ada duit berkenaan itu, kan? Kepandaian kita bukan jurusan itu. Kepandaian kita jurusan arts, iaitu sukan atau muzik. Itu yang perlu. So kalau kita boleh bantu itu, kita akan maju. Bukan maju berkenaan sains ke, medicine ke, tidak. Bidang yang kita kuat dan orang akan menghormati kita. Baik, cikgu, untuk menjadi seorang ahli dalam seni, ya, semestinya perlukan kesabaran, ya, sebelum boleh menjadi hasil seni seperti ini, ya, cikgu, ya. Apa yang anda lihat, ya, pada daya ketahanan anak-anak Melayu kita, cikgu? Sikap mereka kalau susah, payah, problem, dibawa. Kurang daya tahan. Kurang tahan apa yang dibuat. Kalau salah je, macam-macam sebab lah. Bahannya tak guna lah, yang ajar tak betul lah. Kita mesti faham tu apa yang kita buat. Kita tu, kalau apa kesalahan, orang lain tak salah tau. Guru yang ajar selalu betul, mak bapak ajar semua betul. Kita sendiri salah, kita tak tahu. Jadi tadi bercakap tentang apa tu sikap anak-anak muda kita, cikgu, ya. Kurangnya daya tahan ini sebenarnya kerana apa, cikgu? Kerana mereka mahu cepat digelar sebagai seorang seniman atau mereka mahu cepat? Kebanyakan tidak cepat dengan dapat gelaran seniman, artis, master, tak mesti. Saya fikir orang yang ada ijazah master, PhD, tak mesti dia pandai. Masa lama. Cara awak belajar cara masa lama tu, awak sendiri akan pandai tak? Itulah itu yang dikatakan susah saya nak faham. Kalau saya tanyakan pula Cikgu Ya, sejauh mana anda berasa bahawa para seniman kita, masyarakat Melayu kita sudah mencapai tahap antarabangsa dari segi kepandaian mereka dalam seni ini? Ada. Boleh dikirakan 1 sampai 5. Misalan Iskandar Ismail muzik, Anita Sarawak menyanyi di Amerika, ataupun sesiapa lagi yang bagus main bola sampai pergi Groningen main bola. Ada yang bagus-bagus, tapi cara gitu tapi tidak menolong bangsa kita. Kalau awak pandai bidang seni itu, turun ke bawah, lihat sendiri cara, kalau boleh tolong orang kita. Ini perlu. Orang kita perlu ajaran. Ini kelemahan kita dah tak ada lagi lah. Kebanyakan semua tak ada ajar pada yang di bawah semua. Jadi kalau saya ajar tu, kebanyakan sekarang budak-budak tak mau terima cara saya ajar. Barang tak bagus saya buang. Tak payah saya katakan barang tak bagus. Awak buat, awak tahu. Tapi awak sendiri mesti buang lah. Tak payah tunggu saya buang barang yang pada tak bagus. Baik Cikgu, saya maklum juga anda seorang yang sukar untuk memberi pujian Cikgu Ya. Untuk mendengar pujian atau mendapat pujian daripada Cikgu Iskandar Jalil, memang sesuatu yang jarang-jarang kita temui Cikgu. Tapi kalau saya tanyakan ya, siapa yang anda rasa di Singapura ini ya Cikgu? Seniman Melayu yang memang betul-betul bagus dan layak menerima pujian anda? Ada 2, 3, 4 orang. Tapi yang mula tu dah saya berikan nama, nanti dia tersinggung. Dapat ijazah luar negeri, tapi bila sampai sini belum umur sampai dia retire dah lepas. Ada yang kerja kat tempat itu sekejap aja, tak sampai 2 tahun, 3 tahun. Letakkan jawatan, ambil kerja yang lebih senang. Ini saya rasa betul tak sedap. Dah diberi peluang semua kan ya. Tu kalau boleh ada yang pengganti. Tapi saya agak sekarang ada 2, 3 orang yang boleh akan gantikan saya. Siapa mereka Cikgu Ya? Yang layak? Yang layak tu kadang-kadang dia jadi kadang-kadang Dr. Suriani Suratman. Lagi satu Abdul Latif. Yang lagi satu ialah Aida. Semua pensyarah tinggi. Aida pensyarah interior arkitek. Cikgu Suria ni orangnya tak sombong, rendah diri. Tapi kerasnya tak nampak. Itu yang perlu. Itu yang lagi satu Latif tu dia boleh jadi, boleh gantinya itu terpulang pada sendiri. Jadi itu bakal pengganti Iskandar Jalil adalah masih lagi anak Melayu ya. Dalam segi pendidikan. Orang Tionghoa bagus, tapi bahagian seni je mereka tak berapa bagus. Orang kita seninya dah lahir pada diri je sendiri dah. Natural born artist designer. Itu yang perlunya. Kalau dia tak betul-betul usaha, kita rugilah. Bercakap tentang memang mahal untuk menerima pujian daripada Cikgu Iskandar ya. Tapi bukankah Cikgu memberi pujian tu semacam satu dorongan atau galakan positif sebenarnya? Kalau awak dapat pujian daripada saya, kepala awak besar nanti dah. Susah nak dapat pujian daripada saya. Walaupun anak saya, isteri saya, cucu saya dapat pujian, saya. Saya jarang katakan itu bagus tak. Saya kata, ini boleh dibaiki, diperbaiki, ini gini. Komited untuk membawakan anda produk-produk yang terbaik. Nikmati pengalaman beli belah dari rumah sepanjang tahun. Dapatkan nilai terhebat apabila anda berbelanja di JNL setiap Isnin hingga Jumaat 2.30 hingga 3.30 petang dan Sabtu 12 hingga 1.30 hari. Ayuh, jangan lepaskan peluang keemasan ini. JNL, the home of great ideas. Pusat membeli barangan rumah terbesar di selatan Johor. Koto, Fima Itali, Apresi, Hapli, Lion Mas, Brayline dibawakan kepada anda oleh Jubin BMS. Hubungi 07-360-8888. Monday on Renovade. I didn't know that when I said it was a war zone, it would really become a war zone. Wiping out the cockroaches, bed bugs and ants in Madame Cecila's flat is Renovade's top concern. What does she want? I can tell that the family knows that this is their chance out of darkness, literally. Can Renovade help the family repel any further pest invasion? Renovade, Monday, 9 p.m. on 5. Kau nak join professional wrestling? Why not? I refuse to believe that what I wear can stop me from doing what other girls can. And I'm here to show that. Wrestling. Tapi, Mama. No more wrestling. Kau kerja kat cafe tau? Apa customer kau tu campak kau kat pintu ke? Cikgu, kalau saya tanyakan pula ya, mungkin sebagai seorang yang sudah hidup 75 tahun cikgu ya. Apakah ada sebarang kekesalan dalam hidup anda cikgu ya? Atau tugas yang belum selesai atau suatu rasa yang ada rasa anda belum dapat capai atau sebagainya? Cuma satu aja. Kurang ada masa untuk ajarkan murid-murid saya ke, cucu saya ke, siapa. Sebab seorang hidup masanya tak lama dah. Saya terasa macam I miss something, I can do more. Tapi kita tak boleh buat itu. Ini cara hidup kan, cara Tuhan katakan ini, so be satisfied and learn. Kalau awak dapat penyakit itu ni, terima dengan itu. Kalau gitu kita tak cukup masa itu salah. Accept itu kelemahan kita. Cuma kesalnya ialah kalau boleh jangka umur saya lebih panjangnya, saya boleh mengajar lebih masanya. Ini pendek, tapi apa yang saya fikirkan, saya dah mengajar apa yang saya fikir baik. Ini mengajar kepada orang ramai atau untuk anak cucu? Orang ramai ke, untuk pelajar-pelajar ke, untuk bahagian seni ke. Cuma pesannya itu masa tak panjang. Jadi apa yang belum anda capai sebenarnya? Apa dia? Semua saya sudah capai. Cuma ini penghabisan sekali yang saya rasa siapa akan ganti saya. Ini susah nak jawabkan. Masyarakat kita ke, murid-murid saya ke, siapa yang pengganti? Ini saya payah nak katakan. Itu terpulang pada mereka. Cikgu, baru-baru ini kita mendapat tahu ya bahawa anda mengidap kanser ya. Kanser tahap keempat. Ya, agak tahap yang bahaya. Bagaimana keadaan anda sekarang cikgu? Keadaan, ada orang kata saya sakit, ada orang kata saya tak sakit. Itu pada pendirian saya ikut masa. Kadang-kadang pagi saya sihat, petang tak sihat. tengah hari sama macam rasa sakit kan. Tapi ini semua takdir Tuhan tau. Kita mesti terima. Yang ini ada pada semua manusia. Bila kita jadi sakit, macam-macam sakit ada kan. Terima je. Supaya rasa gembira. Yang masa kita dah dipilih untuk masa depan tu tak panjang. Penerimaan ini menyebabkan saya rasa gembira. Selalu orang tanya, saya bilang, I'm okay. I live day to day, I enjoy my life. I don't care what's happening tomorrow. Tomorrow is not mine now. It's the one up there. So I'm very, very positive about life. Ada orang mati umur 50 tahun, 60 tahun. If I believe up to 75, well and good, I'm happy. I've lived a full life. This one, semua orang mesti faham yang apa yang diberi pada Tuhan kita mesti terima. Semua orang akan dapat sejenis penyakit, kita tak tahu. Dia umur tua, kanser, bara macam-macam semua. Tapi selalu terima dengan ikhlas. Kalau saya ajar budak-budak kalau kan maka je tak apa bagus, saya bilang terima dengan ikhlas. Awak boleh baik ke tak? Boleh baik, bagus. Saya cubalah lawan seberapa daya saya. Tapi berapa banyak awak boleh lawan sana, masa tak panjang lah. Tapi saya rasa gembira. Banyak yang sama-sama saya, banyak dah meninggal dunia. Saya masih hidup lagi. Kita mesti berasa syukur. Keadaan Bara Cikgu di tahap mana, Cikgu? Saya tak tahu. Sudah berkurang? Apa, akhir ke 4 ke 5 ke 3 ke 2, 1. Saya bangun pagi-pagi dapat sembahyang, dapat kerja, jumpa isteri saya, cucu saya, dah bagus lebih. Itu dah tahap itu terpulang pada Allah Taala lah. Kita anda sudah tahu. Semakin pulih Cikgu? Pulih tu boleh dikatakan pulih lah. Tapi orang mesti faham penyakit tu, mesti baca. Banyak orang tak baca. Sebab kanser dia akan mati, semua orang mati. Tapi baca apa yang baik tak baik. Boleh dilawannya. Boleh. Cara barat tak boleh lawan ni, cara alternative medicine boleh. Adakah anda akan sembuh daripada penyakit anda? Be positive. I think I will. Saya fikir saya boleh. Baik Cikgu, akhir sekali Cikgu. Soalan mudah daripada saya. Sebenarnya, apa dia falsafah hidup anda Cikgu? Be happy with what you do and what you have. Itu saja. Orang ada kereta besar, saya tak peduli. Rumah besar jadi tak jadi hal. Pergi ke sana sini naik basikal pun saya dapat jalan. Orang pergi luar negeri naik kapal terbang first class, saya ambil ekonomi. So you should be happy with what you have and what you do. Simple as that. Cikgu, Sensei dan Maha Guru Iskandar Jalil, terima kasih kerana sudi berbicara dengan kita kali ini. Saksikan rancangannya lagi di toggle.sg dan sinmsn.com. Bersamamu selalu, meringankan setiap langkah. Menyuntik semangat baru dalam sinaran hati. Ayu berhibur sambil berama dalam sebuah acara tahunan TAA. Tiket-tiket berharga $20 boleh didapatkan di cawangan-cawangan berikut.